Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina maulana wa nabiyyina wa habibina wa syafi'ina wa qudwatina wa uswatina Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam wa ala alihi wa ashabi ajma'in. Allahumma faqihna fid din waftah alaina futuhal 'arifin waj'al a'malana khalisatan liwajhikal karim ya arhamar rahimin. Allahumma iftah alaina hikmatak وانشر علينا من خزائن رحمتك يا ارحم الراحمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. والحمد لله رب العالمين امين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا واياكم بعلومه في الدارين امين. الحمد لله. Pertama selamanya marilah sama-sama kita panjatkan, kita rafa'kan kesyukuran kita kehadrat Allah Subhanahu wa taala kerana Allah taala masih lagi memberikan kesempatan kepada kita pada malam ini, diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala daripada nikmat-nikmat yang Allah taala kurniakan kepada manusia, termasuklah dua nikmat terbesar daripada nikmat iman dan juga nikmat Islam. Kemudian nikmat-nikmat lain yang melengkapi kehidupan kita, di antaranya nikmat sihat tubuh badan, alhamdulillah boleh beramal ibadat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian juga nikmat kesempatan masa dalam keadaan pada hari ini masyarakat pakat lorak belako. Di lorak belako kerja dunia. Lorak nak kita nak lorak nak jalan lorak. Semacam-macam lorak. Tapi kita Allah taala bagi kesempatan, bagi peluang juga untuk kita berada dalam rumah Allah Ta'ala pada malam ini sebagai salah satu cara Allah Ta'ala nak bagi kebaikan kepada kita. Bagaimana hadis Nabi SAW sebut kita, Allah Ta'ala, Nabi SAW sebut kepada kita, man yuridillahu bi khairin yufakihu fiddin, kata Nabi. Barang siapa yang orang itu Allah Ta'ala nak bagi kebaikan kepada dia, yufakihu fiddin, maka Allah Ta'ala akan beri dia pehek agama. Makna kata kita Allah Ta'ala bagi peluang untuk kita pehek agama ni atas sebab Allah Ta'ala nak kita ni jadi ke arah lebih baik lah. Di samping kita nak mencapai redha Allah Subhanahu wa Ta'ala, mudah-mudahan kerja buat kita, segala amal kebajikan kita, segala perbuatan kita Allah Ta'ala catatkan sebagai kebaikan kepada diri kita, dan mudah-mudahan boleh kita bawa untuk kita jumpa Allah Ta'ala pada hari akhirat nanti insya-Allah. Tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, insya-Allah pada malam ini kita sambung lagi kuliah kita daripada kitab Faridatul Faraid fi Ilmil Aqaid pada muka surat 23 ni. Dan insya-Allah pada malam ini kita akan membincangkan ataupun kita akan sebut berkenaan dengan sifat qudrah. Qudrah Allah Taala. Qudrah maknanya kuasa lah. Jadi bagaimanakah yang telah digariskan oleh ulama Asy'ariyah Maturidiyah, sifat qudrah merupakan awal-awal ataupun yang pertama daripada sifat ma'ani. Apa dia sifat ma'ani tu? Sifat ma'ani iaitulah sifat yang mana kata ulama rahimahullahu taala merupakan sifat ini yang dikatakan sebagai wujudi subuti, ada kemudian tetap adanya ia pada Allah Taala. Bukan kata ada sementara lepas tu tak ada dak. Bukan kata ada dia tu di akhir mula-mula tak ada lepas tu ada dak. Maknanya kekal, subuti kekal dia, wujud dia tu dan keadaan tetap dia pada sifat yang ada pada Allah Taala, menumpai ataupun terletak tertakluk pada sifat wujud Allah Taala. Gapo dia sifat ma'ani? Iaitulah ada tujuh. Qudrat, iradah, ilmun, hayyan, sama', basar, kalam. Maknanya ada tujuh daripada sifat ma'ani ini yang mana dihuraikan pula oleh para ulama atas tujuh lagi yang dinamakan sebagai sifat ma'nawiyah. Dia ulama sebut pada awal-awal saya pernah bagi tahu sebelum ini yang dikatakan sebagai hak wajib kita faham secara tafsilan, secara borong pun tak apa dah. Hak ma'nawiyah tu. Adapun ma'ani wajib tahu secara ijmal, secara detail, secara terperinci.
Iaitulah daripada sifat nafsiyah, sifat salbiyah dan sifat ma'ani. Maka pada malam ini sifat kudrah merupakan sifat yang pertama daripada sifat ma'ani. Baik, yang ketujuh iaitulah kudrah. Kudrah artinya gapa dia? Kuasa. Ha, kuasa maknanya ada keupayaan lah. Ha, bahasa kita ada rin, ada kekuatan, ada keupayaan. Gapa dia? Iaitu tu kembali kepada sifat kudrah itu, sifat yang wujudiah lagi sedia. Maknanya ada sifat dia tu wujudiah yang sedia. Ada dia tu sentiasa ada dengan sifat sedia kala pada Allah Ta'ala, maka berkekalan juga seperti mana sifat kudrah ini. Daripada awal maknanya sampai bila-bila. Ha, tu dikatakan sebagai wujudiah lagi sedia yang berdiri pada zat Allah Ta'ala yang dapat dengan dia mengadakan tiap-tiap mungkin dan meniadakan dia atas muafakat iradah. Makna kata dengan sifat kuasa Allah Ta'ala, maka ada dia sifat kudrah itu pada zat Allah Ta'ala adalah ke mana? Yang dapat dengan dia, maknanya boleh pada Allah Ta'ala itu mengadakan tiap-tiap mungkin. Allah Ta'ala boleh buat setiap sesuatu, setiap segala-gala, dan meniadakan dia atas muafakat iradah. Maknanya Allah Ta'ala nak buat ke, nak ada ke, ataupun nak tiada ke, atas muafakat iradah. Gapa iradah? Kehendak Allah Ta'ala. Makna kata iradah ni dia mengiringi akan sifat kudrah. Ha, maknanya Allah Ta'ala nak, bila Allah Ta'ala ada kehendak, iradah-iradah ni kehendak. Bila Allah Ta'ala nak akan sesuatu, nak buat sesuatu, maka dengan sifat kudrah inilah Allah Ta'ala buat sesuatu. Ha, ni. Maknanya dikatakan sebagai muafakat iradah. Tengok bahu tu dia tulis tu, qauluhu atas muafakat iradah. Lagu mana? Artinya bahawasanya Allah Ta'ala itu tiada mengada dan tiada meniada dengan kudratnya, melainkan akan barang yang telah ia tentukan dengan dia, dengan keiradahnya, iradah Allah Ta'ala. Bila Allah Ta'ala nak, maka jadilah. Sebab apa? Sebab Allah Ta'ala bukan setakat bersifat dengan nak, iaitu berkehendak tadi, iradah tadi, bahkan bersifat dengan kudrah. Kalau kita, kadang-kadang kita ni ada iradah saja, ada kandak saja, itu sifat makhluk. Deh, nak go tu, nak go ni. Tapi ketiadaan upaya atas sifat kudrah pula. Ha, sebab itu kita ni tak dikatakan sempurna. Makhluk dia tak sempurna atas sebab dia ni kadang-kadang ada kehendak saja, tapi tak mampu nak buat. Ha, sebab apa? Pasal makhluk ini, kudrah kita ini terhad, ada hak dia. Adapun Allah Ta'ala bersifat kudrah itu maknanya meliputi kekuasaan Allah Ta'ala, kudrah Allah Ta'ala daripada segala sesuatu, tak ada hak. Sebab itulah berkata tah ulama rahimahullah Ta'ala kepada kita, yang dikatakan sebagai sifat kudrah Allah Ta'ala, kuasa Allah Ta'ala lagu mana? Yang pertama, kuasa Allah Ta'ala dengan sendirinya, sendirinya tah Allah Ta'ala. Ha, mana kata atas dia? Kuasa dia setara mana atas dia? Ha, ni. Adapun kita makhluk, kuasa kita bukan dengan sendiri, tapi keupayaan kita, kudrat kita atas kuasa Allah Ta'ala juga. Kalau Allah Ta'ala kata sekatu, sekatu lah. Tak boleh nak kehir lah. Buatlah setara mana pun tak siapa. Sebab apa? Sebab kuasa kita, kudrat kita itu terbatas. Itulah kelemahan ataupun sifat bagi makhluk. Adapun Allah Ta'ala atas dia sendiri, tidak ada hak, tak ada sekatik. Ha, deh. Maknanya ikut dia. Yang kedua dikatakan juga, kudrat Allah Ta'ala bila mana Allah Ta'ala berkuasa itu menyeluruh ataupun merangkumi segala sesuatu, tak ada hak. Ha, deh. Mana atas dia juga, ikutlah atas dia berlaku-laku. Kita ada kemampuan kita sekat ni, kita kata kita miku berah kat 50 kilo tu boleh lagi buat. Ha, deh. Setiku, tak apa nak buat. Mana hak kita kalau tu, maknanya meliputi hak kudrat kita tu. Bukan setakat tu saja, sesegala benda sekalipun dia ada meliputi kita tu, ada hak kita. Berbeza juga sama-sama kita tu, lain pula. Ha, itu bagi makhluk, bagi mungkin lagu itulah sifat kudrah. Tapi bagi Allah Ta'ala, dia menyeluruh dan merangkumi segala sesuatu. Yang ketiga kata ulama, kuasa Allah Ta'ala
serentak atas sesuatu masa. Ha, maknanya serentak atas dia. Ha, kalau dia kata sekali pun, sekali pun. Ha, ni. Tapi maknanya tertakluk atas sifat kudrat Allah Ta'ala. Kalau kita kadang-kadang serentak-serentak tak ada dekat kita. Ni, nak buat go tu, nak kena so masa, satu masa tak boleh. Kalau nak cukup dia akan jadi berubah. Masa ni terkering kuat lagu lain. Terkering tak kuat lagu lain. Terkering gagah lain, terkering tak gagah lain. Maknanya berbeza keadaan. Tapi Allah Ta'ala serentak seluruh tempat boleh berlaku. Tak ada masalah. Ni. Yang keempat kata ulama, kuasa kudrat Allah Ta'ala ini berterusan tanpa ada awal dan akhir. Atas dia. Start daripada awal sampai akhir tak ada hak dia. Kalau kita awal tu masa gagah lagi, kudrat kita tu ada kemampuan lagi. Masa muda apa kita kata dia, cekak lagi, maknanya ada lagi kemampuan. Kalau mau kau kuat, faktor usia, faktor tenaga kita jadi kuat berubah. Tapi Allah Ta'ala start daripada awal sampai lah akhir, lagu tu lah sifat kudrat tak berubah-ubah. Tak ada kata kuat sikit abu, tak jejah sikit abu, sifat kudrat Allah Ta'ala. Seterusnya kata ulama, kudrat Allah Ta'ala juga berkuasa tanpa perlu kepada sesuatu atau pertolongan. Dia sendiri-sendiri. Kita kadang-kadang kena minta tolong. Nak kepada bantuan, nak kepada sokongan, nak kepada pertolongan, itu makhluk. Adapun Allah Ta'ala, kemampuan dia, kudrat dia tidak bergantung kepada sesuatu. Seterusnya kata ulama juga, tak berkongsi kudrat Allah Ta'ala dengan sesuatu yang lain. Dia tak kongsi, tak gila, tak kongsi kudrat Allah Ta'ala. Dia tertakluk pada dia sorang. Maknanya kuasa mutlak lah kalau kita kan duduk di dia berlaku. Dia begitu juga kata ulama, diri Allah Ta'ala atau zat Allah Ta'ala itulah yang sangat-sangat berkuasa, serta tidak ada yang boleh menyamai ataupun menyamai akan kekuasaan kudrat Allah Ta'ala. Hebat setara mana kita. Bahkan yang mengaku jadi Tuhan pun tak boleh nak lawan kekuasaan kudrat Allah Ta'ala. Cuma kita kata Fir'aun lah hebat dia. Bahkan kata ulama, bila mana Fir'aun ni hebat tak hebat dia, dia arah sungai ni subuti-buti sungai ni. Dia kata, wahai sungai ni betilah kamu daripada mengalir, beti sungai ni. Itu Fir'aun hebat dia. Tapi hebat makhluk lagu mana? Salah tu je lah. Sampai masa akhirnya meninggal, mati juga. Maknanya kuasa dia ni terbatas kerana makhluk sifat dengan kudrat yang lemah. Walaupun ada kudrat, ada kelemahan pada kudrat. Adapun Allah Ta'ala, kudrat Allah Ta'ala tidak ada kelemahan pada kudrat kekuasaan Allah Ta'ala. Sebab tu tadi, bila mana ada sifat kudrat, maka akan mengiringi. Maknanya bila Allah Ta'ala nak saja sesuatu, Allah Ta'ala nak menjadikan sesuatu, maka adanya sifat kudrat Allah Ta'ala, maka kuasa Allah Ta'ala tu boleh buat berlaku-laku. Dia ada iradat kehendak Allah Ta'ala, ada kudrat Allah Ta'ala, maka jadilah. Iza arada syai'an an yakula lahu kun fayakun. Bila Allah Ta'ala nak berkehendak kepada sesuatu, kun fayakun, maka jadilah benda tu. Tak kira kita nak tahan tu, kita nak sekat tu, tak ada hak, tak ada kuasa kita, kemampuan kita nak sekat kuasa Allah Ta'ala. Itu maknanya sifat ataupun dikatakan sebagai wujudiyah sifat kudrat Allah Ta'ala yang mengiringi padanya agar sifat iradat atas sebab nak buat ataupun tidak sesuatu perkara. Bersalah yang bagi Mu'tazilah. Mu'tazilah kata kan, yang berkata mereka itu dengan bahawasanya Allah Ta'ala itu lagu mana menjadi ia akan segala kejahatan dan yang keji pada hati ada menghendaki ia akan dia. Hak ni kata Mu'tazilah, walaupun jahat pun keji pun Allah Ta'ala berlaku, walaupun tiada berkehendak ia akan dia. Ini pahamnya Mu'tazilah. Kita kena faham bagi kita Ahlus Sunnah. Ahlus Sunnah maknanya bagi kita atas ketentuan Allah Ta'ala, atas dia berlaku, kudrat dia berlaku. Mu'tazilah kata jahat ko, keji ko, padahal tiada menghendaki akan dia. Padahal Allah Ta'ala tak sihir, tapi kena buat juga. Itu tak. Kenapa? Kerana Allah Ta'ala hanya bersifat atas kesempurnaan semata-mata. Ada pun tidak tu, maknanya atas sebab kita tupai atas makhluk tu, bukan atas kekurangan Allah Ta'ala. Maknanya sebab kita lah. Sebab kita lah kadang-kadang, biasa kita dengar ucapan setengah orang,
Segala yang baik datang daripada Allah Ta'ala. Segala yang buruk datang daripada Allah Ta'ala juga. Tapi disandar atas diri kita kok lemah. Itu cara betul. Gapa-gapa kita kok lemah. Walaupun betul atas kudrat Allah Ta'ala. Tapi kita tak boleh letak kelemahan itu. Kita tak boleh nak mengatakan kelemahan itu atas Allah Ta'ala. Walaupun Allah Ta'ala boleh buat. Sebab apa? Pasal kita nak mengisbatkan atas kesempurnaan Allah Ta'ala. Baik. Dan baginya, bagi sifat kudrat Allah Ta'ala itu, tujuh ta'alluq. Tujuh ta'alluq. Gapa dia ta'alluq tu? Dan erti ta'alluq itu, menuntut sifat akan pekerjaan yang lebih atas berdirinya dengan zat. Dan tidak ada ta'alluq melainkan bagi sifat ma'ani jua. Jadi hak ni khusus pada tajuk kudrat dan iradat sahaja. Maka ulama kita yang dikatakan sebagai Imam Abu Hasan Al-Asy'ari dan juga Abu Mansur Al-Maturidi rahimahullahu taala menjelaskan penerangan pada sifat ta'alluq pada kudrat. Gapa ta'alluq tu? Ta'alluq tadi sebagaimana kata ulama menuntut sifat akan pekerjaan yang lebih atas berdirinya dengan zat. Gapa dia maksudnya? Bila sebut ta'alluq, maka bererti ta'alluq tu memberi bekah pada menjadi atau mentiadakan dia. Gapa yang Allah Ta'ala buat, maknanya pada Allah Ta'ala berlaku. Nak menjadikan dia ke, ataupun tidak si, mana tak si menjadikan ia tu, maknanya semua tu disebut sebagai ta'alluq. Maknanya ta'alluq tu benda yang bergantung pada Allah Ta'ala atas nak ke tak si. Itu bahasa Kelantan mudah. Bagaimana Allah Ta'ala sebut? Innama amruhu idza arada syai'an ay yakuna lahu kun fayakun. Maka sesungguhnya keadaan kekuasaan Allah Ta'ala tu bila dia nak kepada sesuatu, maka itu adalah firman kepada hakikat benda tu, maka bila nak jadi, maka jadi. Inilah yang dikatakan sebagai terlalu mudah bagi Allah Ta'ala nak buat sesuatu. Hingga apabila berta'alluq oleh kudrat iradat, nescaya sesuatu tu jadi berlaku. Itu maksud ta'alluq. Maknanya Allah Ta'ala berasa nak jadi. Allah Ta'ala tak sih lah. Itu maksudnya. Dan ta'alluq itu kata ulama rahimahullahu ta'ala, dia bersifat ataupun terletak atas keadaan sekalian mungkin. Ta'alluq benda tu kesih dia ataupun yang dilakukan atas ta'alluq itu bergantung pada kita. Ta'alluq bukan pada Allah Ta'ala. Sebab Allah Ta'ala sifat dengan kudrat dan iradat. Maka hasil daripada kudrat dan iradat tadi, dengan kudrat dan iradat itulah memberi kesan kepada mungkin ataupun kita. Maknanya tepat jatuh ta'alluq tu atas kita lah. Kalau kudrat dengan iradat Allah Ta'ala kata ada, maka kita pun jadi ada. Maka apa panggil tu? Ta'alluq lah tu. Itu maksudnya. Maknanya ta'alluq terletak pada kita atas sebab Allah Ta'ala bersifat haruf sama ada nak buat ataupun tidak kita. Itu dipanggil sebagai ta'alluq. Dan kata ulama rahimahullahu ta'ala, ta'alluq dia ada 4. Yang pertama, mungkin adam ba'dal mawujud. Artinya mungkin sama kita-kita ni yang telah dijadikan pada masa sekarang yang telah tiada. Contoh lagu mana? Orang-orang zaman dulu, hak sebelum kita. Itu dipanggil sebagai mungkin adam ba'dal. Maknanya mungkin pada ta'alluq ni, mungkin-mungkin ni orang kita lah. Makhluk-makhluk ni, makhluk yang pertama, mungkin yang pertama, iaitulah benda yang ada dah. Tapi ilah ni tak ada dah. Maknanya ada hak demo ni sebelum kita ni, ada juga atas sebab kudrat Allah Ta'ala juga, atas sebab iradat Allah Ta'ala juga, tapi tak ada dah ilah ni. Benda tu hak lepas. Itu dipanggil sebagai mungkin adam ba'dal. Maknanya benda yang ada dah pada masa dulu, lah ni tak ada. Tu. Yang kedua, dikatakan sebagai mungkin mawujud ba'da. Maknanya orang telah wujud yang mana dahulunya tiada. Sekarang ni ada, dulu tak ada. Ni wujud juga, mungkin juga kita ni. Dia maknanya mungkin juga. Dulu tak ada, lah ni ada. Dia. Yang ketiga, disebut sebagai mungkin suyajud, maknanya mungkin hok belum ada lagi tapi hok akan ada. Contoh apa dia? Benar-benar hok akan ada lah. Makhluk-makhluk lain hok akan ada. Itu dah maka sebagai mungkin sayujak. Begitu juga dia sebut sebagai hari kiamat. Mungkin juga, mungkin sayujak. Sebab apa? Sebab tak berlaku lagi tapi akan ada. Itu maksud dia.
Hak ni disebut sebagai bertakluk kudrat Allah Taala, termasuk pada bab takluk qabdah, iaitu takluk hak berada dalam gegamai. Benda tu pasti berlaku. Ha, makhluk juga, Tuhan buat juga, atas sebab ada kudrat iradat juga, tapi tak berlaku lagi, akan berlaku. Ha, tu. Yang keempat disebut sebagai mungkin aliman lahu annahu lam yajud, maknanya mungkin hak diberitahu ataupun diketahui oleh Allah bahawa ia tidak akan menjadi ke sama sekali. Lagu mana? Contohnya seperti berimannya Fir'aun. Ha, ini mungkin, tapi Allah Ta'ala tak akan buat. Mana benda tu boleh jadi berlaku, tapi atas Allah Ta'ala tak siap buat. Contohnya lagu mana? Berimannya Fir'aun, begitu juga bertaubatnya Iblis. Ha, boleh buat, Allah Ta'ala boleh buat. Sebab apa? Allah Ta'ala boleh bersifat dengan kudrat, tapi tak mengiringi akan sifat iradat. Allah Ta'ala tak siap benda tu. Mampu ke tak? Mampu. Kudrat ke tak? Kudrat. Tapi Allah Ta'ala tak siap buat benda tu. Ha, sebut-sebut saja lah, berimeh Fir'aun, Allah Ta'ala tak siap dia berimeh. Maka tidak dijadikan benda tu, walaupun Allah Ta'ala boleh buat. Ha, dia taubatnya Iblis, berimehnya Abu Jahal, masuknya berimeh ke dalam neraka, boleh ke tak? Boleh. Ha, dia tak ada masalah. Tapi benda ni dikatakan sebagai mungkin hak diketahui oleh Allah bahawa dia tidak akan dijadikan sama sekali. Nah, ni ayatnya dikatakan sebagai mungkin, bahagian mungkin yang ditakalukkan oleh Allah Taala akan sifat kudrat tadilah kepada empat kumpulan masyarakat, empat kumpulan makhluk tadi. Nah, ni. Maknanya bagaimana kita sebut dan tidak ada takalluk melainkan bagi sifat ma'ani jua. Tengok nombor 15 tu. Qauluhu, dan tiada ditakluk melainkan bagi sifat ma'ani jua. Maksud dia lagu mana? Inilah yang diiktimatkan dia oleh muhakkikun. Maknanya inilah yang disepakati oleh orang-orang yang nak kepada muhakkikun, yang sebenar-benar. Dan berkata setengah mutakallimin, daripada setengah orang yang berkata-kata memberi pendapat, bermula beberapa ta'aluk itu bagi sifat ma'nawiyah. Ha, dan tiada berkata bahawa, seseorang yang bahawa ta'aluk itu bagi ma'ani dan ma'nawiyah. Dan jika tiada, nescaya berhimpun dua memberi bekal atas satu, atau lazim tahsil al-hasil. Cerita sininya nak ayat bahawa sebenarnya ada setengah pendapat kata ta'aluk ni atas dua-dua. Ma'nawi pun kena, ma'nawiyah pun kena. Ha, sebab yang sebut sebelum ni, ma'ani dan ma'nawiyah kaitannya lagu mana? Ma'ani itu sifat, ma'nawiyah itu adalah tahqiqu bis sifat, nak meneraikan sifat. Contoh, sifat kudrat itu adalah ma'ani. Ma'nawiyah dia lagu mana? Kaunuhu qadiran. Sama-sama kuasa. Kudrat pun sifat kuasa bagi Allah Ta'ala. Kaunuhu qadiran pun sifat kuasa, tapi penerangnya penguat ke atas sifat kuasa. Maka setengah ulama sebut ada dua-dua. Ada setengah ulama sebut juga ada so-so. Maka jika tiada, nescaya berhimpun dua memberi begah atas yang satu, atau lazim tahsil al-hasil. Maknanya kalaulah dua, maknanya dia boleh memberi kepada kedua-dua. Atas sifat kudrat Allah Ta'ala pun boleh jadi ta'aluk juga. Atas sifat ma'nawiyah kaunuhu qadiran pun boleh jadi ta'aluk juga. Sebab apa? Sebab dia saling berkaitan. Dan tiada wajib atas tiap-tiap mukallaf mengetahuikan beberapa ta'aluk ini. Ha, tak wajib. Sebab apa? Kerana ia daripada bicara yang dalam daripada ilmu ini. Maknanya ilmu ilmu ta'aluk ni dia dalam. Huraya dia kadang-kadang boleh menyebabkan jadi keliru. Tapi bagi orang yang pehek, dia boleh. Dia kena pehek lah. Ada pun bagi orang awam, maknanya tak ada masalah lah. Cuma sekadar sebagai ilmu sahaja. Jangan tekel, jangan tebing. Nama kita jadi punuh. Maknanya kita pehel sekadar pehel. Lagu mana? Sifat kudrat yang ditakluk kepada mungkin. Itu maksudnya. Baik. Tengok bawah tu. Qauluhu. Nombor 16 tu. Dan tiada wajib atas tiap-tiap mukallaf mengetahuikan beberapa takluk ini. Lagu mana? Demikianlah menitlakkan oleh mereka itu, dan iaitu zahir dengan nisbah kepada orang awam. Ha, maknanya atas sebab kita ni orang awal, maka tak ada masalah lah. Ni itlak ni maksudnya telah disubuh, telah ditetapkan oleh mereka itu, oleh orang-orang yang alim lah. Adapun dengan nisbah kepada yang lain daripada mereka itu, kalaulah kita ni lain daripada orang awal, maknanya kita ni orang yang sedang ta'alum, duduk tengah mengaji kot,
Di ataupun orang-orang yang dikatakan dalam ilmu dia dah, maka tiada zahir demikian itu. Kerana apa? Bahawa saya terkadang membawa oleh jahil dengan beberapa ta'aluk ini kepada i'tiqad bahawasanya Allah Ta'ala itu kuasa bahawa mengambil ia akan anak atau mengadamkan dirinya atau lain daripada dengan itu daripada mafasid yang tiada terhingga. Wallahu a'lam. Maknanya kesimpulan daripada kita faham daripada nombor 19 ni, tak wajib lagu mana bagi orang-orang yang bukan ahli dia. Itu senang cerita. Kalau bukan ahli dia, jangan ditupik. Sebab ta'aluk ini membawa kepada pemahaman yang boleh menyebabkan kadang-kadang jadi rusuk ta'aluk kepada i'tiqad. Kadang-kadang boleh menyebabkan kita fikir bahawasanya Allah itu kuasa untuk ada anak. Haa, ni bahaya. Haa, dia. Allah Ta'ala kuasa boleh ada anak. Ataupun lagu mana? Selain daripada itu. Atau mengadamkan dirinya sendiri. Atau lain daripada maknanya Allah Ta'ala bukan setakat boleh buat ada anak. Ataupun juga kadang-kadang orang mari perasaan kepada kita mengatakan bahawasanya Allah Ta'ala ini boleh mengadamkan dirinya, boleh menghilang diri. Haa, ini bahaya dia. Sebab itu kalau bak ta'aluk, kalau berasa tak boleh lagi, tak apa, sekadar pihak sekadar. Bahawasanya Allah Ta'ala itu bersifat kudrak dan iradat. Bila mana ada kudrak, ada kuasa, ada kehendak, maka boleh jadi sesuatu. Nah, sekat itu tak apa dah kita pihak. Nah, kalau kita dah fikir pihak kita ta'aluk ni boleh bekah kodok, ta'aluk ni lagu mana ta'aluk dengan sifat, ta'aluk dengan zat, itu lain cerita. Kalau kita ada dalam bidik hari dia tak ada masalah. Tapi bagi kita orang awam, sekadar kita faham bahawa ta'aluk Allah Ta'ala ini bersifat, kudrat Allah Ta'ala ini bersifat ta'aluk dia pada mungkin. Itu je. Takut jadi punah. Dia maknanya, sekat itulah kerana bicara yang dalam daripada ilmu ini. Mana benda ni perlu kepada kajian yang dalam, yang kena fikir dengan cuma lah maksudnya. Takut jadi terpesong. Baik, maka satu ta'aluk daripada yang tujuh itu ta'aluk suluhil qadim. Lagu mana? Iaitu patut kudrak pada azali bagi mengadakan dan mentiadakan dengan dia pada waktu imkan. Gapa dia pula waktu imkan ni? Sebab itulah kita bila kita ngaji ilmu suluhil ni, kadang-kadang benda-benda tu dia punya istilah dia tu, kita kadang-kadang kita tak faham, tak sapa pada kita. Dia maknanya bila mana ulama sebut waktu imkan, maka kata ulama rahimahullahu taala yang dikatakan sebagai waktu imkan